Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa membimbing kita, mengarahkan kita kepada keridaan-Nya. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita juga dapat mengikuti sunnah dan ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, perkongsian kita tadabbur surah An-Nahl hari ini insya-Allah akan menyambung apa yang kita berhenti pada pertemuan lepas, yang mana kita berhenti pada ayat 71, maka kita akan membincangkan ayat 72 yang bacanya sampai ayat 73 insya-Allah. 2 ayat pada hari ini, dan sila tuan-tuan baca bersama dengan saya di rumah masing-masing. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون Sadaqallahul azim. Terjemahan ayat: dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan Allah menjadikan bagimu pasangan-pasangan, yaitu suami istri, dari jenis kamu sendiri, dan menjadikan anak dan cucu bagimu dari pasanganmu itu, serta memberimu rezeki dari yang baik-baik. Mengapa mereka beriman kepada yang batil dan mengingkari nikmat Allah, dan mereka menyembah selain Allah sesuatu yang sama sekali tidak dapat memberikan rezeki kepada mereka dari langit dan dari bumi, dan tidak sanggup berbuat apapun untuk mereka. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, tema kita terhadap tadabbur surah An-Nahl adalah bagaimana menjadi mukmin produktif. Maka pada pertemuan yang lepas kita telah menunjukkan bahwasanya seorang mukmin produktif seumpama lebah, yang sentiasa memberi manfaat, yang berusaha untuk bekerja, menghasilkan sesuatu, walaupun hasilnya itu hanya akan dinikmati oleh orang lain.
Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, kata kunci daripada kita boleh produktif adalah apabila kita faham prinsip, ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang kita bincangkan secara panjang lebar pada pertemuan-pertemuan yang lepas, dan kita kaitkan ayat-ayat yang kita bincangkan tersebut dengan asas yang kita sebutkan tadi. Dan saudara fillah yang dikasihi sekalian, surah An-Nahl ini dinamakan juga dengan surah An-Ni'am, ya. Surah yang membincangkan tentang nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada ayat yang lepas kita ditunjukkan kepada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah yang telah memberikan kepada kita kehidupan, dan dia juga yang mematikan kita, dan dia jugalah yang memberikan rezeki kepada kita, dan pada pembagian rezeki itu terdapat kepelbagaian, tak sama antara kita, dan yang pasti adalah rezeki masing-masing kita berbeza, tak sama, ya. Dan apa yang Allah inginkan daripada rezeki yang Allah berikan kepada kita, iaitu kita perlu berkongsi, kita perlu berbagi. Maka apabila kita ingat nikmat Allah, maka ingatlah untuk berbagi. Ingat nikmat Allah, maknanya Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala inginkan kita untuk berbagi, kita berkongsi dengan orang-orang yang memerlukan. Ya. Lain nikmat yang kita dapat, lain cara kita berbagi. Maka orang diberi nikmat harta, caranya adalah dengan berinfak. Allah bagi ilmu dengan berkongsi ilmu, mengajarkannya, memberi nasihat yang baik pada orang. Allah bagi pangkat jawatan itu perlu digunakan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala untuk bagaimana hukum hakam Allah terlaksana. Keadilan dan kesejahteraan dapat diberikan. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ingat nikmat, ketahuilah, ingat jugalah untuk berbagi. Jangan ingat nikmat lalu kita simpan-simpan saja. Lalu kita gunakan untuk diri kita saja, dan bahkan orang bakhil kadang-kadang tuan-puan sampai untuk orang lain, jangankan orang lain, untuk diri sendiri pun dia tak guna, ya kan? Ini kesian orang seperti ini, ya. Ini bakhil, ya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, daripada ayat yang lepas kita juga perlu ingat bahawasanya ingat nikmat Allah, maka syukurilah. Maka pada ayat yang terakhir di ujung tersebut, pada ayat 71 Allah kata, afa bi ni'matillahi yajhadun. Adakah terhadap nikmat-nikmat Allah mereka mengingkarinya? Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, yajhadun di sini adalah dalam arti kata menafikan. Jahada yajhadu. Ya, membantah, membantah. Yajhadun ini bagaimana tuan-puan? Apabila tuan-puan berjanji dengan seseorang, lalu tuan-puan lupa, tuan-puan kata, saya tak ada janjilah. Ya. Maka afa bi ni'matillahi yajhadun, ada nikmat yang Allah berikan kepada manusia dan orang merasa itu bukan dari nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu bukan dari Allah Subhanahu. Ini mana yajhadun. Ingat pada ayat yang ke-72 Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan wa bi ni'matillahi yakfurun. Mereka mengingkari juga nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Yakfurun, ini kufur nikmat. Kufur mana menutupi, tuan-puan. Dia tahu itu adalah nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi dia tutup-tutupi. Dia anggap itu tidak ada. Ya, tidak ada nikmat. Yajhadun apa tu? Memang dia tahu ini ada nikmat, ya, akan tetapi tuan-puan, dia menolak itu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yajhadun tidak. Yajhadun maknanya dia merasa tak ada nikmat. Dia merasa tak ada nikmat. Ini dia. Kalau yakfurun, nikmat itu dia ada, dia tahu, tetapi dia tutup-tutupi. Itu yakfurun. Ya, dari perkataan kafara, itu menutupi. Kalau yajhadun, mengingkari,
Arti kata merasa tak ada. So ada manusia dengan nikmat Allah ini tuan-tuan merasa tak dapat nikmat. Maka dia merasa selalu dalam keadaan kesusahan, merasa bahawa dia tak ada kebaikan yang dia peroleh. Hidup dia merana, menderita saja. Ini nama dia yajhadun, tuan-tuan. Pada hakikatnya kata Allah berdasarkan ayat 71 tersebut, semua kita dapat kurniaan Allah, dapat rezeki. Allah bagi secukupnya pada kita. Maka tuan-puan kasih, menyedari dapat nikmat itu awal daripada bersyukur. Ya. Menyedari dapat nikmat itu adalah awal daripada bersyukur. Sebab ada orang yang tak sedar dapat nikmat tahu. So Allah ingatkan kita melalui ayat yang ke-71 tadi, afa bi ni'matillahi yajhadun. Kita kena ingat nikmat Allah lalu kita syukuri, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita lupa kepada tidak merasa dapat nikmat. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Maka pada ayat 72 Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita kepada nikmat yang selanjutnya. Ya. Nikmat hissi yang selanjutnya. Kita ada dua nikmat. Nikmat apa dia? Siapa ingat lagi? Ada nikmat hissi dan ada nikmat maknawi. Nikmat hissi manalah nikmat yang kita nampak. Dan nikmat maknawi adalah nikmat yang kita tak nampak tapi wujud melalui perasaan, melalui rasa hati kita. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka pada ayat 72 Allah menyebutkan kepada kita nikmat yang selanjutnya, yaitu nikmat pasangan. Nikmat pasangan. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Itu nikmat kita ada pasangan. Ya. Syukurlah siapa ada pasangan, karena itu merupakan satu nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi yang tak ada pasangan diberi oleh Allah di dunia ini, tetap juga bersyukur sebab Allah bagi rezeki yang lain. Ya. Sebenarnya ketika kita diberi rezeki pasangan, ada dugaannya, ada cubaannya. Kita tak diberi pasangan pun ada dugaan, ada cubaan dia. Ada ujian dia. Maka siapa yang diberi pasangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia ini, itu di antara yang perlu disyukuri. Dan walaupun pasangan kita itu ada kelemahan, ada kekurangannya, pada asasnya adalah kita perlu syukuri nikmat pasangan tersebut. Dan selain daripada pasangan, apa lagi yang perlu kita ingat sebagai nikmat Allah Subhanahu Wa Taala? وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدًا. Dan Allah jadikan dari pasangan kamu itu, kamu dapat anak-anak dan dapat cucu-cucu. Ada anak kita, ada cucu kita. Syukurlah, alhamdulillah, itu di antara nikmat hissi yang diingatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat kita ini. Dan selain itu, biasanya nikmat anak dan cucu serta pasangan kita diiringi dengan rezeki yang lain. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita thayyibat. Wa razaqakum minat thayyibat. Allah berikan kepada kamu perkara-perkara yang baik. Perkara yang thayyib. Apa dia itu? Makanan-makanan seperti nasi ataupun buah-buahan, tumbuh-tumbuhan yang lain. Dari laut kita dapat, dari darat kita dapat, kan? Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada asasnya apabila seorang beriman, Allah bagi thayyibat. Thayyibat di sini adalah jamak, tuan-puan, daripada thayyib. Thayyibah, Jadi adalah banyak perkara baik yang Allah Subhanahu Wa Taala sediakan kepada orang-orang yang beriman ini, pada manusia secara keseluruhan. Kadang-kadang manusia mengeluh, kenapa diharamkan ini? Kenapa tidak dibenarkan memakan ini? Ya, sebenarnya kata Allah Subhanahu Wa Taala banyak kebaikan, yang dilarang itu sedikit jika dibandingkan dengan kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Sebagaimana tuan-puan pada masa
Nabi Adam alaihissalam di dalam syurga. Allah bagi makan semua. Kau makanlah. Wa kulu ragadan. Ya. Apa yang kamu suka, makanlah. Dilarang satu je cuma kan. Itu satu pokok larangan. Ya. Kalau kamu makan ni, boleh menyebabkan kamu berdosa. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi satu je cuma. Kalau dibandingkan dengan kebaikan, perkara-perkara halal yang Allah benarkan kepada kita untuk memakannya di dunia ini, ketahuilah bahwasanya yang haram itu pun sikit sebenarnya. At-thayyibat itu banyak. Dan diungkapkan at-thayyibat tuan-puan dengan ada alif lam. Dalam bahasa Arab apa maknanya alif lam ini? Maknanya dia adalah definite. Ya, definite maknanya tertentu. Arti kata thayyibat itu dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran. Apa dia? Itu yang kita bincang di awal dahulu. Wal an'am. Ya, binatang ternak. Wal thamarat. Dan buah-buahan. Kan? Ada disebutkan di awal surah. Ya, An-Nahl. Dan termasuklah juga madu lebah. Ya, yang kita dah bincang dengan panjang lebar pada pertemuan kita yang lepas. Baik. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, rezeki yang Allah bagi daripada kebaikan itu merupakan kombinasi tuan-puan ketika kita diberi pasangan, diberi anak-anak dan juga cucu. Ya, biasanya Allah akan tambahkan rezeki kita dengan bertambah anak, bertambah cucu. Ada rezeki yang lain, makanan yang lain yang Allah berikan pada kita. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Kebaikan yang Allah beri tadi, nikmat yang Allah anugerahkan tadi, sebelum itu tuan-puan dari segi tafsir, saya ingin menyebutkan tuan-puan kasih sekalian, apa yang dikatakan oleh Imam Al-Qurtubi tentang ayat ini. Kata Imam Al-Qurtubi, ayat ini merupakan bantahan terhadap keyakinan orang-orang Arab jahiliyah dahulu, yang mana mereka percaya bahawa ada manusia yang kahwin dengan jin, kata, yang punya pasangan daripada jin. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka menurut beliau ayat ini membantah yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan wallahu ja'ala lakum min anfusikum. Min anfusikum tersebut azwajan, dari diri kamu sendiri, dari jenis kamu sendiri, daripada bangsa kamu sendiri. Bangsa itu bangsa manusia. Maka pasangan yang benar, pasangan yang sesuai untuk manusia, memang dari manusia itu sendiri. Ya. Maka tidak halal, tidak benar bagi manusia mengambil pasangan daripada selain manusia. Pada zaman yang pelik sekarang ni tuan-puan, jangankan ya, orang nak kahwin dengan jin tuan-puan, ada yang nak kahwin dengan, kalau tak silap saya, binatang ke apa tuan-puan, dengan anjing. Dia buat satu upacara perkahwinannya dengan anjing, perkahwinannya dengan apa, kalau istilah boneka. Ya Allah, pelik-pelik tuan-puan yang berlaku. Kalau zaman Nabi dahulu tuan-puan, orang mendakwa dia kahwin dengan jin. Dan kata ulama, mereka berkatakan kemungkinan untuk kahwin dengan jin itu ada. Yumkinul wuqu'uz zawaj bil jinniyah. Kemungkinan untuk kahwin dengan jin. Tetapi ayat ini menjelaskan kepada kita bahawasanya ketenangan dan ketentraman yang membawa kepada matlamat perkahwinan itu hanya akan terrealisasi melalui perkahwinan sesama manusia. Perkahwinan dengan selain manusia batil. Tidak benar. Ini kata Imam Al-Qurtubi dalam tafsir beliau. Bahkan beliau menyebutkan sebuah riwayat bahawasanya ada seorang lelaki yang bernama Amr bin Hin, tuan-puan. Amr bin Hin ini tuan-puan, dia pernah mendakwa dia berkahwin dengan jin. Dan dia kata bahawasanya isterinya daripada jin ini takut apabila berlaku petir. Yang mana apabila berlaku petir, dia sembunyikan isteri dia ni daripada bangsa jin.
Dan pada satu hari berlaku petir tuan-puan, dia tak sempat nak sembunyikan. Dia kata, orang ada dekat rumah dia, orang perasan. Ya? Tak ada apa-apa. Maka orang kata, apa yang didakwa oleh Amr bin Hin ini adalah batil. Dan tuan-puan dikasih sekalian, sekali lagi ulama berpendapat bahawasanya mungkin terjadi perkawinan antara manusia dengan jin. Maka dalam ayat Al-Quran, jin pernah berkata bahawasanya saya akan ikut campur dalam perhubungan manusia. Ya, dalam bersama dengan isterinya. Maka Rasulullah SAW mengingatkan kita supaya apa? Membaca doa sebelum berhubung dengan suami isteri. Kan? So, saudara fillah dikasih sekalian, kenapa demikian? Karena memang jin ini suka mengganggu manusia, terutama dalam perhubungan. Dia nak ambil bahagian. Ya? Baik, saudara fillah yang saya, ini dari segi tafsir, tapi saya tak ingin sambung perbincangan ini, dan ini perbincangan, kalau tuan-puan nak tahu, saya ada bincangkan dahulu dalam program nama dia Perubatan Islam. Gangguan-gangguan jin ini sering berlaku. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, kita lihat dulu. Baik, selamat bergabung kepada semua dan terima kasih kepada Kak Rahimah meringkaskan perkongsian kita. Baik. Okay, baik, insyaAllah kita akan sambung tuan-tuan. Jadi, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala dari segi tafsir mengatakan afabil batili yu'minun, pada ayat yang ke-72 tersebut, sayang manusia mereka dapat nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk pasangan, anak-anak dan cucu, dan juga rezeki-rezeki yang baik tuan-tuan. Dari segi iman mereka tersilap. Mereka beriman dengan sesuatu yang batil. Apakah sesuatu yang batil tersebut? Berhala-berhala, ataupun perkara-perkara yang lain selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka beriman kepada yang batil, dan dalam masa yang sama mereka mengingkari nikmat-nikmat Allah. Wa bi ni'matillahi yakfurun. Ini perkataan yakfurun ni apa tuan-puan? Mereka tahu bahawasanya mereka dapat nikmat, tetapi mereka tutup-tutupi. Mereka tidak menganggap bahawa itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau yajhaduna berarti menafikan, merasa tak ada nikmat. Merasa tak ada nikmat. Kalau ini ni mereka tahu bahawa itu ada nikmat, tetapi itu bukan dari Allah. Daripada apa? Daripada Tuhan-Tuhan mereka yang batil tersebut. Daripada sembahan-sembahan mereka yang tak benar tersebut. Dan inilah yang sayang berlaku pada manusia, tuan-puan dan kasih sekalian. Mereka menggunakan nikmat itu kepada perkara yang tidak benar. Seharusnya dengan nikmat yang Allah bagi tersebut, kita bertambah ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi ramai manusia, mereka dapat nikmat itu justru digunakan untuk menyembah selain Allah. Dan ini dipertegas oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat yang selanjutnya, tuan-puan dan kasih sekalian, iaitu ayat yang ke-73. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa ya'buduna min dunillah ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi syai'an. Mereka menyembah selain Allah. Sayang, nikmat yang diberikan itu digunakan untuk menyembah Tuhan selain Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Tuhan selain Allah tersebut ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi syai'an, yang tidak mempunyai rezeki dari langit ataupun daripada bumi, tidak mampu menurunkan hujan dan tidak juga menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Itu minas samawat, kata ulama tafsir adalah iaitu air hujan. Wal ardi, itu adalah tumbuh-tumbuhan, tak mampu menumbuhkan satu tumbuhan pun. Wala yastati'un, dan tak sanggup memang, tak ada keupayaan untuk itu. Dan itulah yang disembah. Itulah yang diagungkan. Padahal yang memberi nikmat itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka penyelewengan manusia daripada penyembahan pada Allah Subhanahu Wa Taala berpunca daripada kesalahan kefahaman mereka tentang sumber nikmat.
sumber nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Semestinya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi mereka tak merasa itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lalu mereka salurkan nikmat tersebut untuk menyembah selain Allah. Wa'iyadzubillah min zalik. So oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat ini mengingatkan kita tentang ramainya manusia yang menyalahgunakan nikmat. Baik, itu dari segi tafsir terhadap ayat-ayat kita yang lepas, tuan-puan, yang kita baca tadi. Dan insya-Allah kita akan lihat dari segi tadabbur pula, ya. Baik, sebelum itu saya nak tengok dulu tuan-puan komen-komen daripada tuan-puan kasih sekalian, ya. Selamat bergabung kepada Ummi Samsia, ya. Bonda Samsia, dan juga dan dia kata ada yang kahwin dengan robot pun. Ini ini zaman sekarang, ada yang berkahwin dengan robot. Wa'iyadzubillah min zalik. Dan juga Kak Z, selamat bergabung Kak Z. Kemudian kepada sahabat kita AR Tamis, ya. Saya tak tahu siapa. Ahlan wa sahlan, selamat bergabung kepada AR Tamis. Waalaikumsalam, ya. Semoga bermanfaat perkongsian kita ini nanti, ya. Kak Elia, selamat bergabung, ya. Dan Kak Delina, ya. Kak Asma Omar, ya. Baik. Dan juga Kak Hasma Harun, selamat bergabung, ya. Baik, tuan-tuan puan dikasihi sekalian. Mari kita lihat ayat kita ini dari segi tadabbur dia, tuan-puan. Pertama adalah ayat ke-72. Ayat 72, tuan-puan dikasihi sekalian, mengingatkan kita kepada iaitu ingat nikmat, ingat iman kita, tuan-puan. Itu sekali lagi adalah ingat nikmat, ingat iman. Ya. Jangan sampai kita tahu dapat nikmat, tetapi iman kita salah. Ya. Bertambah nikmat kita, bertambahlah iman kita. Maka carilah asbab-asbab yang boleh kita merasakan dapat nikmat ini. Banyak, tuan-puan. Kalau bukan dari diri tuan-puan dikasihi sekalian, lihatlah nikmat Allah pada pasangan. Ya. Kalau sekiranya tuan-puan sakit-sakit, ya kan, merasa bahawasanya tuan-puan ini banyak dugaan, banyak cubaannya, tuan-puan dapatkan pasangan yang sehat. Ya. Dan ambil berat dengan tuan-tuan perempuan dikasihi sekalian. Ustaz, pasangan saya pun sakit, Ustaz. Pakcik kat rumah sakit, saya pun sakit. Maka ketahuilah tuan-puan ada anak-anak. Anak-anak sihat. Ya, memang kita sakit, suami sakit, anak-anak sihat. Alhamdulillah anak-anak ni pun caring dengan kita. Ambil berat dengan kita. Lalu dia sediakan apa yang patut untuk kita. Anak-anak saya pun sibuk, Ustaz. Diorang ni bekerja sana, bekerja sini. Tak sempat nak tengok saya. Tapi tuan-puan ada cucu. Ya. Tahuilah cucu itu juga merupakan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadi sumber untuk kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz, cucu pun kerana mak bapak dia sibuk, Ustaz, tak datang ziarah saya. Diorang pun tak ada masa nak bersama dengan saya. Ya, maka tuan-puan perlu ingat ada thayyibat yang lain yang Allah rezekikan pada tuan-puan. Perkara-perkara yang baik yang Allah sediakan untuk kita. Ya? Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi cari asbab untuk bersyukur. Ketahuilah apabila tuan-puan dapat asbab, makin banyak asbab untuk tuan-puan bersyukur, semakin bertambah iman tuan-puan dikasih lihat. Semakin kurang asbab untuk tuan-puan dapatkan melihat nikmat Allah, merasakan nikmat Allah, semakin kuranglah iman tuan-puan, iman tuan-puan. Sesungguhnya di antara asbab yang boleh menambah iman kita tuan-puan dengan melihat nikmat-nikmat Allah.
Kalau dalam hidup tuan-puan selalu merasakan limpah ruah nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka tuan-puan akan terasa Allah Subhanahu wa taala itu sangat sayang kepada aku. Allah Subhanahu wa taala itu sangat pemurah kepada aku. Lalu tuan-puan merasa berhutang budi dengan Allah. Ini memang sudah rasa sepatutnya tuan. Merasa bahwa Allah begitu banyak memberikan sesuatu kepada kita. Rahmat, nikmat, kurniaannya. Maka dengan itu kita akan rasa berhutang untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada ulama mengatakan tuan-puan, ad-din, agama, kan? Berasal dari perkataan ad-dain. Siapa tahu mana ad-dain? Ad-dain maknanya adalah hutang. Ya. So, menurut mereka bahawasanya nak kita jadi melaksanakan agama ini dengan baik, kita mesti merasa berhutang dengan Allah. Ya. Untuk merasakan bahawasanya dia kata adalah untuk dapat melaksanakan agama ini dengan baik, maka kita perlu merasa berhutang dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan rasa berhutang tadi itu, kita mau melangsaikannya, kita mau membayarnya, kita mau menggantinya kembali. Ketahuilah apa yang boleh kita buat untuk mengganti, melangsaikan itu adalah dengan ketaatan, dengan ibadah yang kita lakukan. Kita rasa berhutang, ya Allah begitu banyaknya Allah dah bagi. Allah dah bagi kepada aku kehidupan ini, Allah dah bagi kepada aku kesihatan, Allah dah bagi kepada aku umur yang panjang, Allah dah bagi kepada anak-anak, pasangan, zuriat, keturunan, ya Allah, alhamdulillah, ya Allah banyaknya engkau beri ke aku, ya Allah. Apa dah aku buat untukmu, ya Allah. Ya. Jadi rasa berhutang dengan Allah ini mesti ada tuan-puan. Kalau tuan-puan rasa tak berhutang dengan Allah, itulah kita ringan saja tuan-puan kasih sekalian untuk meninggalkan perintah-perintah Allah, mengabaikan ibadah-ibadah yang sepatutnya kita buat. Saya secara pribadi tuan-puan, kalau ada hutang tuan-puan tak sedar hati, nak bayar cepat, tak tahulah kalau ada di antara manusia, memang tuan-puan dia tahu berhutang buat tak kisah aja. Maka kenapa kita nak perlu solat di awal waktu? Sebab saya berhutang dengan Allah. Ya. Orang yang bayar hutang on time disukai. Ya kan? Orang kalau ada pinjam duit, tuan-puan kasih sekalian, dan dia suka bayar on time. Tuan-puan suka tak pinjamkan balik? Bagilah, ambillah. Sebab kita tahu bahawa dia akan bayar. Tapi manusia tuan-puan yang kasih sekalian, banyak yang berperangai tak kisah dengan hutang ini. Bahkan mengingkarinya lagi. Ya. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala, afa bi ni'matillahi yajhadun. Adakah mereka membantah, mengingkari, menafikan nikmat-nikmat Allah, yaitu sesuatu yang dah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk hutang sebenarnya. Mereka mengingkarinya, merasa tak ada berhutang. Ini perangai manusia. Ya. Yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi agama ini menjadikan kita merasa berhutang dengan Allah. Dia tunjukkan kepada kita macam-macam nikmat, macam-macam kebaikan, macam-macam kurniaan yang diberi kepada kita. Supaya apa kita? Supaya kita merasa bahawa aku perlu balas balik, aku perlu langsaikan balik, aku perlu buat sesuatu untuk mengganti hutang ini. Maka gantilah tuan-puan dengan ketaatan yang Allah berikan, yang Allah suruh kepada kita untuk melakukannya. So, saudara fillah yang kasih sekalian, ini dia. Jadi makanya Allah dalam ayat Al-Quran tuan-puan suka untuk menyebutkan nikmat-nikmat dia tersebut. Nikmat itu maknanya pemberian dia kan, pemberiannya. Mungkin tuan-puan ada menyoal, Ustaz, Allah tak mungkin-mungkin ke? Ya. Allah menyebut tersebut untuk kebaikan kita juga.
Ya. Allah menyebutkan hutang-hutang kita tu untuk apa dia tu? Untuk kebaikan kita juga. Ya. Sebagaimana tuan-puan dan kasih sekalian, kalau ada kawan berhutang, kata sebagian ustaz-ustaz tuan-puan ya, kalau ada dia berhutang tuan-puan dan kasih sekalian, jangan tuan-puan senyapkan. Justru tuan-puan kena tuntut, tuan-puan kena sebut. Ya. Kalau memang tuan-puan berniat nak mengambil, meminta balik, ya kan? Ha, tuan-puan kena tagih. Minta kat dia, hutang tak bayar pun. Ya. Bukan kita benci dia sebenarnya. Sebenarnya kita sayang dia. Sebab apa? Dengan kita mengingatkan dia pada hutang tersebut, dia terselamat di akhirat nanti. Ya. Jangan kita duduk diam-diamkan. Ya. Kecualilah tuan-puan memang niat untuk menghalalkannya. Ya. Ataupun tuan-puan dan kasih sekalian, tuan-puan dah berniat untuk menjadikannya sebagai sedekah. Wa antasaddaqu khairul lakum. Dalam ayat yang lain Allah kata, kalau kau bersedekah kepada mereka itu lebih baik bagi kamu. So, Allah Subhanahu wa taala sebutkan nikmatnya supaya apa dia? Untuk dia tambahkan. Maka ayat dalam surah Ibrahim apa dia? Wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum, kata Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala ta'adzana, menghebahkan, mengisytiharkan satu prinsip yang dia pegang. Apa tu? Jika kamu bersyukur, la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, aku akan tambahkan. Ini declaration yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Dan ini apabila kita ikut, memang Allah akan tambahkan. Jadi kalau Allah sebutkan nikmat-nikmat tersebut supaya kamu bersyukur, dengan bersyukur itu kamu akan mendapat tambahan demi tambahan, kebaikan demi kebaikan. Ya. Dan kalau kamu lupa, wala in syakartum la azinakum wala in kafartum, jika kamu kufur, inna azabi lasyadid. Kesannya pada diri kamu sendiri, iaitu kamu akan azab dalam hidup kamu. Kamu akan menderita dalam hidup kamu. Ketahuilah tuan-puan dan sekalian, siapa yang menderita dalam hidupnya, maka ada kaitannya dengan syukur. Ya, perbaiki syukur, insya-Allah hidup sejahtera, hidup bahagia, aman, damai. Ya. Siapa yang rezeki dia masih tersekat-sekat, ketahuilah syukur kurang. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita mesti ada perasaan berhutang dengan Allah Subhanahu wa taala. Cari asbab-asbab yang kita dapat merasa dapat nikmat dari Allah. Dan jadikan rasa dapat nikmat Allah itu untuk menambah iman kita. Ya. Betulkan iman kita, betulkan keyakinan kita, betulkan kefahaman kita tentang Allah Subhanahu wa taala. Betulkan makrifat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan salah dalam beriman. Justru apabila kita dapat nikmat, maka semakin betul iman kita, makin mantap iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahui, ada manusia yang beriman kepada perkara batil. Ini yang diingatkan oleh Allah SWT. Nikmat dari Allah, tetapi yang diimani, yang diyakininya selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka keimanan kepada yang batil, tuan-puan dan kasih sekalian, membawa kepada kufur nikmat dan juga kufur iman. Ya. Keimanan kita kepada yang batil menyebabkan kita kufur nikmat. Tak nampak nikmat tu dari Allah Subhanahu wa taala. Tak sedar dia daripada Allah. Kita tahu ada nikmat. Ingat, orang kufur nikmat itu, dia ada nikmat, tetapi apa? Dia tak sedar itu dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dan ini akan membawa kepada kufur iman juga. Iman yang salah. Iman yang batil. Berimanlah kepada perkara-perkara yang tak patut. Tak logik. Ya kan? Ya. Saya ada terbaca, kalau tak silap tuan-puan dan kasih sekalian, satu grup Metallica atau salah satu, apa nama dia tu? Penyanyi, rockers Metallica ni tuan-puan. Yang mana dia baru tersedar bahawasanya
keyakinannya bahawa syaitan itu powerful, kan? Orang Metallica ni, kalau salah satunya adalah dia menyembah syaitan, tuan-puan, mengagung-agungkan syaitan, ya. Dan ternyata, tuan-puan dan kasih sekalian, dengan adanya COVID-19 ni, apa nama dia tu, konsert-konsertnya terpaksa batal. Dan ketika batal tersebut, dia tak kisah, dia merasa bahawasanya itu biasa, ya. Dan dia dengan keyakinan dan keimanannya kepada syaitannya akan selamat daripada COVID-19. Ternyata, tuan-puan, balik daripada tempat-tempat yang dia diziarahi tersebut, dia kena COVID-19, tuan-puan. Sehingga tersadai ataupun terbaring di hospital, tuan-puan. Masa berada di hospital itulah dia mimpi macam-macam, mimpi yang mengerikan, didatangi oleh syaitan, yang menyebabkan ketika dia kembali sembuh, tuan-puan, saya tak percaya bahawa syaitan itu hebat, kata. Dia berubah keyakinan. Baik, tuan-puan yang kasih sekalian, kita janganlah sampai kena COVID-19 pula baru sedar, kan? Cukuplah pengajaran daripada apa yang berlaku pada orang lain untuk kita jadikan pelajaran dan pengajaran. Baik, so saudara fillah yang kasih sekalian, keimanan kepada yang batil membawa kepada kufur nikmat. Tidak merasakan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, dan selanjutnya adalah ia membawa kepada kufur iman, bahawa iman kita bermasalah. Padahal kita diminta oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk beriman dengan iman yang sahih, iman yang benar, iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dari segi rububiyahnya dan uluhiyahnya, asma wa sifatnya, ya, dan juga zat Allah Subhanahu Wa Taala. Semua kita yakini, ya, bahawa Allah Maha Besar, Maha Agung, ya. Tak ada satu pun yang setanding dengannya. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu esa. Ya. Allahus samad. Dialah tempat bergantung segala-galanya. Segala sesuatu balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Semua makhluk bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Lam yalid wa lam yulad. Tidak melahirkan dan tidak juga dilahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tak ada satu pun yang setanding dan setaraf dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ketahuilah apabila iman salah, maka ia akan membawa kepada ibadah yang salah. Ya. Ingat, iman yang salah akan melahirkan ibadah yang salah. Yang salah. Maka iman perlu kita betulkan. Kesilapan dalam memandang nikmat dan rezeki yang diperoleh dan menentukan sumber asalnya membawa kepada kesilapan dalam beramal ibadah. Ya. Jadi, amal selalu diiringi dengan apa? Dengan iman. Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Kecuali orang yang beriman dan beramal soleh. Ya. Iman tak boleh pisah dengan amal soleh. Sebagaimana amal soleh tak boleh berpisah daripada iman. Iman kena betul, amal soleh pun kena betulan. Ya. Maka saudara fillah ni kasih sekalian, ayat yang ke-73 mengingatkan kita pada bahawasanya penyembahan kita, kalau memang kita orang yang bersyukur, maka penyembahan kepada Allah adalah penyembahan yang benar juga. Penyembahan yang betul. Inilah yang kita ungkapkan dalam awal Al-Fatihah apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau yang kami sembah dan hanya kepada engkaulah kami meminta pertolongan. Iaitu dikenalkan dahulu pada awal Al-Fatihah kita kepada siapa itu Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Bermakna di sini adalah segala sesuatu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, aku hanya akan memuji dan mengagungkannya.
Kalau aku puji sesuatu, itu balik kepada dia. Sebab segalanya bersumber daripada wa Rabbul Alamin. Dia adalah Tuhan pengatur, ya, pentadbir alam ini. Maka aku sedar juga siapa dia? Ar-Rahman Ar-Rahim. Dia maha pemurah lagi maha penyayang. Dia sangat pemurah. Dikenalkan kita kepada sifat asasi dan utama Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu maha pemurah, maha penyayang. Pemurah Allah bagaimana kata ulama, maka dia beri semua rezeki kepada orang, tak kira dia itu manusia ataupun binatang, manusia itu beriman ataupun kafir, dia bagi semua. Tapi memang sayang Allah Subhanahu Wa Taala hanya kepada golongan tertentu saja. Seperti yang disebutkan oleh Allah, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah itu sayang kepada orang yang bertaubat dan orang yang suka mensucikan diri. Innallaha ma'as sabirin. Allah itu bersama orang sabar. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah itu suka kepada orang yang bertawakal. Dalam sesi bedah buku kita hari itu, kita ada membincangkan tentang orang-orang yang dicintai oleh Allah ini. Dalam satu buku kita bincangkan nama dia Al-Hubbu fil Quran. Kasih sayang dalam Al-Quran. Tuan-puan boleh tengok program kita Bicara Buku, Bicara Santai, membincangkan iaitu kitab nama dia Al-Hubbu fil Quran. Kita sebutkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala itu pada golongan tertentu saja. Tidak semua. Hatta orang Islam tak semestinya dia dapatkan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Islam dia tak pasti lagi dapat, ya, kasih sayang Allah Subhanahu. Kasih sayang Allah itu pada golongan yang spesifik yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran dan ditambahkan oleh hadis-hadis Nabi, tuan-tuan kasih sekalian. Baik, oleh itu saudara fillah ni kasih sekalian, kita apabila menyedari nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena betulkan ibadah kita. Ibadah kita kena ikhlas, ya. Ia merupakan asas utama ibadah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ikhlas hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa diselubungi oleh syirik, sama ada syirik akbar ataupun syirik asghar. Syirik asghar apa dia? Kata Rasulullah, syirik asghar itu adalah ar-riya, itu riya. Tidak diselubungi oleh syirik akbar, meyakini kuasa lain selain kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga adalah selamat daripada riya. Buat sesuatu kerana orang, ya. Jangan. Dan ibadah yang betul bagaimana? Ibadah yang mutabikan li sunnati Rasulullah SAW. Kalau boleh makin sesuai dengan apa yang diajarkan oleh Allah dan Rasulnya, makin bagus, ya. Oleh itu ibadah yang bagus adalah ibadah yang diasaskan pada ilmu yang bersumber daripada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Di sini kita dituntut untuk selalu menambah ilmu kita, terutama membetulkan ibadah yang kita buat. Tujuannya adalah untuk membetulkan ibadah kita, bukan untuk judge orang. Saya tahu bahawasanya kadang-kadang dah terlebih ilmu, tuan-puan dan kasih, kita pun belasah orang, kan. Pertama, tujuan kita, tuan-puan dan kasih sekalian, untuk membetulkan ibadah kita dahulu, agar ibadah kita sesuai dengan ajaran Allah dan sunnah Rasulullah SAW. Yang ketiga, tuan-puan, ibadah yang baik adalah ibadah yang berterusan. Adwamuha wa in qalla. Ibadah yang berterusan walaupun sikit. Dapat istiqamah ini sangat penting dan sangat mustahab, ya. Dan yang keempat, tuan-puan, kalau boleh ibadah kita itu anfa'uhum linnas. Itu paling bermanfaat untuk manusia. Banyak kesan-kesan positif yang kita boleh berikan kepada orang-orang sekeliling kita. Itu kalau boleh ibadahnya. Ada efek ke dalam dan ada efek keluar.
efek ke dalamnya adalah makin kita yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, makin kuat hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan efek keluarlah efek sosial. Kita dapat memberi manfaat kepada orang-orang sekeliling kita, pada orang-orang yang memerlukannya. Dan tuan-puan dan kawan, ibadah yang terbaik itu adalah yang mana kita tidak putus asa ketika diuji. Kita dapat bersabar dengan ujian-ujian apabila kita melakukannya. Asbaruha, yang paling kita bersabar menghadapinya apabila diduga, tuan-puan. Jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, inilah yang perlu kita buat. Betulkan ibadah kita. Apabila kita bertambah nikmat, tuan-puan, maka bertambah mantaplah ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara yang perlu kita betulkan adalah iaitu kekhusyukan kita dalam beribadah, tuan-tuan. Maka saya pada minggu ini membincangkan satu kitab dalam program namanya Bicara Buku, Bicara Santai. Malam nanti insya-Allah ada pada pukul 9.30 sampai 10.30, iaitu buku nama dia Al-Khusyu' fi Shalah fi Daw'il Kitab wa Sunnah, iaitu buku khusyuk dalam solat berdasarkan panduan Al-Quran dan Sunnah. Kalau tuan-puan ada masa, boleh bersama dengan saya untuk membincangkan tentang khusyuk berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Jadi, kita nak betulkan ibadah kita. Pada pertemuan lepas, kita membincangkan tentang riak dan ikhlas, kan? Maka, insya-Allah pada minggu ini kita akan cuba untuk belajar untuk ikhlas, untuk khusyuk dalam solat kita. Kita cuba betulkan, jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, sambung sikit lagi tuan-puan, iaitu manusia mempertuhankan sesuatu yang tidak memberi sebarang manfaat dan mudarat kepada mereka. Sebanyakan manusia yang tersilap dalam ibadah ini dan dalam iman ini, tuan-puan, maka mereka beriman kepada sesuatu yang sia-sia, meyakini sesuatu yang tidak memberi manfaat kepada mereka. Hanya Allah lah yang boleh mendatangkan manfaat dan menghindarkan mudarat daripada kita semua. Maka pegang baik-baik, mudah-mudahan kita selamat ibadah kita dan selamat iman kita, bertambah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, demikian dulu perkongsian kita pada hari ini, dan insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan sambung pada ayat 74 dan selanjutnya, insya-Allah. Saya ingin melihat komen-komen tuan-puan kasih sekalian terlebih dahulu. Mudah-mudahan terima kasih Kak Raimah sekali lagi kerana memberikan ringkasan-ringkasan, dan dia keluar sebabkan ada hal, dan selamat datang pada semua, okey. Dan ada Kak Kalsum, keikhlasan dalam ibadah tanpa syirik dan riak hanya untuk Allah diperlukan ilmu. Betul Kak, Kak Kalsum, Dan kemudian juga ada ungkapan ilmu untuk membetulkan, membaiki ibadah, bukan untuk judge orang lain. Betul. Itu di awal dia, tuan-puan kasih sekalian, gunakan ilmu untuk membetulkan diri kita, betulkan ibadah kita, betulkan amalan kita, Terima kasih Kak Z, Kak Azlina, dan juga Kak Nuarziah, ibadah yang beri efek pada diri kita dan efek keluar pada orang lain. Betul. Ibadah yang betul seperti itu. Ada efek, efek kepada diri sendiri dan ibadah efek pada orang lain. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian. Baik Kak Siti Rohaya, sama-sama, mudah-mudahan bermanfaat, ilmu berbekas dalam hati, insya-Allah. Kak Hasiah juga, Kak Nabila, sama-sama, beriman hanya untuk Allah, berada di jalan yang betul. Kak Raja Saidatul Akma, selamat bergabung Kak, Alhamdulillah. Dan Kak Syakirah. Baik tuan-puan kasih sekalian, terima kasih kepada semua kerana sudi bersama dengan saya pagi ini. InsyaAllah pertemuan kita selanjutnya, tadabbur kita adalah hari Jumaat pada waktu yang sama, iaitu 8.30
sampai 9.30. Kalau tuan-puan ingin bersama, silakan bergabung pada waktu itu. Dan setiap hari ini saya live pada 2 tempat ini ya, iaitu pada grup Tadabbur bersama dengan saya dan juga pada personal ya, FB saya. Bagi siapa yang ada dalam personal FB saya, kalau tuan-puan nak dapat Tadabbur selalu dengan saya, tuan-puan mintalah masuk dalam grup Tadabbur bersama dengan saya ya. Sebab saya sesekali saja akan live di personal dalam Tadabbur ini, dan saya akan selalu live dalam grup dan mungkin saya akan live pada grup yang lain tapi yang pasti grup Tadabbur itu setiap kali sesi Tadabbur saya akan ada dalam grup itu insya-Allah Baik, tuan-puan kasih sekalian, sama-sama kepada semua ya. Ya, Kak Tasnim, Kak Tasnim ada satu soalan yang menarik Ustaz, bagaimana mengingatkan orang yang berhutang kepada kita rasa malu nak bertanya. Itulah kita kadang-kadang dalam dilema duit kita kan. Nak meminta malu pula kita Kat Tasnim maka cuba landasi kita mengingatkan itu kepada landasan yang betul tadi. Landasan dia apa itu? Kita mengingatkannya sebab sayang dia. Sebab sayang dia, kita tak nak dia terus berada dalam ikatan hutang sedangkan dia mampu membayarnya. Dalam hadis sahih sebutkan oleh Imam Bukhari, Al-Mutil. Nama dia tuan-puan, ada orang yang menunda-nunda membayar hutang dan sedangkan dia mampu, dan orang itu dianggap berdosa tuan-puan. Itu berdosa tu. Berdosa orang yang mampu tapi dia menunda-nunda membayarnya So oleh itu kat Tasnim anggaplah bahawasanya kalau akak memang nak minta duit tu, tuan-puan akak cuba untuk tebalkan muka anggap bahawasanya kita sedang menolong dia, bukan nak menghinakannya Baik. InsyaAllah orang berhutang tak malu, kita yang ini Kak Elia ni pengalaman itu betul, orang berhutang tak malu, kita yang berhutang jadi segan nak menagih inilah realiti yang berlaku mudah-mudahan kita dapat membantu orang yang berhutang ni saya pun kadang-kadang dilema seperti itu juga ramai orang Baik, insyaAllah juga kepada siapa ni saya tahu, insyaAllah looking forward for the class on khusyuk. InsyaAllah malam nanti tuan-puan kita akan ada sesi itu khusyuk dalam solat berdasarkan panduan kitab Al-Quran dan Sunnah Ya, terima kasih Ustaz. Mungkin dia lupa. Maka itulah kita ingatkan dia. Allah mengingatkan kita dengan nikmat-nikmatnya supaya kita jangan lupa. Banyakkan manusia itu memang pelupa. Maka ingatkan Kak Noliza. Ustaz, surah An-Nas Allah letakkan di akhir sekali dalam Al-Quran. Mesti ada keistimewaan. Itu jin. Ada keistimewaannya antara jin dan manusia. Betul Kak di antara yang saya saya dapatkan tuan-puan, at the end tuan-puan, masalah manusia berpunca daripada memberi laluan kepada jin untuk mendatangkan was-was maka apabila kita dapat memangkah pengaruh jin ini, pengaruh syaitan ini dari awal, yang mana dia suka was-waskan pada kita, mendatangkan bisikan-bisikan negatif pada kita maka apabila kita dapat pangkah ni, kita dapat potong pengaruh dia ni, selamatlah hidup manusia. Maka Allah seolah-olah pada ujung Al-Quran mengingatkan punca masalah semua. Maka sedarlah bahawa masalah kita manusia adalah daripada was-was syaitan ini. Itu bisikan-bisikan syaitan ini. Maka Allah suruh kita berlindung dengan 3 sifat dia. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. At the end adalah penyelesai kamu adalah minta tolong kepada Allah. Yang dia adalah Tuhan manusia, sembahan manusia.
penguasa kepada manusia. Ini dia. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian, kalau nak halalkan hutang itu kena beritahu penghutang ke Ustaz. Sebaiknya bagi tahu Dan kadang bermusuhan betul gara-gara tu kita bermusuhan jadi dia. Inilah. Kalau nak halalkan hutang itu kena beritahu penghutang ke Ustaz, sebaiknya bagi tahu. Supaya dia pun senang hati, kan? Kalau pun tak bagi tahu, takut dia teringat. Ustaz, kalau kita niatkan sedekah je, kalau dia tak bayar, tapi kalau dia bayar, kita terima. Boleh kan Ustaz? Boleh. Malas nak minta dah. Boleh Kak? Kak Norehan, betul Kak? Boleh. Baik, insyaAllah. Baik, tuan-puan kasih sekalian. Terima kasih atas penjelasan tentang bisikan syaitan. Okay, Kak Nuriza. Sama-sama Kak Nuriza. Baik, saya cukupkan di sana sebab saya pun ada kelas sekejap lagi, pukul 10 dekat Yayasan Taklim, iaitu bahasa Arab. Tapi untuk advance, kalau tuan-puan ada masa dan kesempatan, boleh bergabung dengan saya dalam program dekat Yayasan Taklim. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.